simpan telaga, telaga Hubble. Simpannya kapal Jalu Gemilang yang menjadi sejarah. Oke, okay, tahun 1969. 99. Jelajah Solo round the world. Solo round the world. By Azhar Mansur. Ini anak buah dah. Oh, anak buah Azhar Mansur. Oh, kita tunjuk tempat ni. Azhar Mansur, ya. Yeah. Skipper Azhar Mansur. Inilah dia kapal layar yang digunakan oleh Datuk Seri Azhar Mansur. Datuk Seri dia. Datuk Azhar Mansur. Saya mengelilingi dunia menggunakan kapal layar. Okay, drone ya, drone tak boleh sebab private place ya. Kita kena minta permission. Jalur Gemilang, historical, first Malaysian melayar mengelilingi dunia, one and only mengelilingi dunia. Lagi.